Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatiha Terima kasih kepada pengacara majlis Yang dihormati, yang berhormat, Datuk Narastia, Sosial Kerajaan Negeri Merangkap pengurusi Lembaga Pentadbir Universiti Kolej Tati yang Muhammad Pegawai Keuangan Negeri Yang Muhammad Datuk Haji Satipul Bahari bin Muhammad Pengurusi Lembaga Pengarah Universiti College Tati Yang Muhammad Datuk Razali Idris Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Yang Muhammad Datuk Haji Arifin bin Rahman Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Yang Bosa Tuan Haji Ahmad Nazwawi bin Harun Pegawai Daerah Kemaman yang Berusaha Profesor Insinyur Dr. Hairul Azhar bin Abdul Rashid, Rektor Universiti College Tati, Pengarah Yayasan Terengganu, Cik Ahmad Farhan dan semua ahli-ahli lembaga pengarah Universiti College Tati, ahli-ahli yang berhormat wakil-wakil universiti, wakil-wakil jabatan, para tetamu, seluruh warga Tati yang ada dalam Dewan ini dan kepada abang-abang, nakak-nakak, abang, para pelajar daripada sekolah yang turut bersama dalam Dewan pada hari ini. Alhamdulillah pada hari ini kita berada dalam majlis perasmian Hari Terbuka UC Tati. Di samping kita menyaksikan pelancaran Biasiswa Terengganu Sejahtera dan Maskot UC Tati. Yang comel tu. Cuma ada orang tanya pula. Maskot tu laki kepuan tu. <laughs> Jatang ketina. <dinner." laughs> jadi hotel tu tak, tak tahulah nak jawab lagu mana tu. Terima kasih kepada UC Tati atas jemputan pada hari ini dan sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada uh, Prof. Rektor bersama dengan seluruh warga UC Tati. Nak jadi pada hari ini, ini bukan satu perkara yang mudah memerlukan persiapan terpaksa berfikir dan melaksanakan sehingga kita mampu untuk berada dalam majlis pada hari ini. Saya juga mengambil kesempatan pada pagi ini untuk mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada khidmat mantan rektor Profesor Dr. Anwar Ahmad walaupun dia tak dapat bersama dengan kita pada hari ini di atas khidmat Beliau sepanjang mengemudi UC Tati selama beberapa tahun. Para hadirin dan hadirat sekalian, maskot UC Tati yang sama-sama kita saksikan montaj sebentar tadi adalah rangkuman semangat juang. Walaupun nampak comel, tapi dia ada semangat juangnya. Nilai-nilai keunggulan akademik, inovasi, ha, ini yang dikatakan sebagai robotik tadi tu komitmen sosial yang menjadi teras Universiti Tati. Kita sama-sama sedia maklum bahawa dalam negara kita ini ada pelbagai kategori institusi pengajian tinggi. Macam-macam. Sama juga macam negara-negara di luar termasuk negara-negara maju. Ada research university. Universiti yang fokusnya adalah untuk menjalankan penyelidikan. Ada universiti awam lain yang bukan research university dan ada universiti college dan ada universiti yang fokus kepada teknikal seperti mana universiti tadi pada hari ini. Semua universiti ini berdepan dengan pelbagai cabaran yang berbeza-beza dan ada yang lebih kurang sama cabaran yang besar bagi setiap institusi pengajian tinggi ini ialah bagaimana untuk melahirkan graduan mahasiswa dan mahasiswi yang pada saya yang paling besar cabarannya ialah melahirkan mereka yang mampu untuk menjadi seorang yang graduan yang independen, berjiwa kental, bersemangat juang yang tinggi dan mempunyai kreativiti yang unggul. Kerana di mana-mana universiti sekalipun, hatta universiti yang bertaraf dunia sekalipun, semua boleh diajar di universiti. Setiap beberapa tahun, setiap institusi pengajian tinggi dan kursus-kursus yang ditawarkan di universiti termasuklah college university akan ada curriculum review untuk menilai curriculum dan tambah mana yang patut kurang mana yang patut proses pembelajaran di universiti adalah selama itu saja ada empat tahun, ada lima tahun, ada tiga tahun. Kalau medika pula sampai enam tahun. Tetapi sebahagian besar kehidupan kita, terutama kepada para-para pelajar yang berada di atas sana, sebahagian besar daripada kehidupan saudara-saudara dan saudari saudari adalah di luar daripada universiti. Selepas tamat universiti, itulah medan di luar yang penuh dengan ombak dan ribut dan pelbagai cabaran. Melahirkan mereka yang mampu untuk berdepan dengan cabaran inilah yang menjadi cabaran terbesar kita di universiti. Kita boleh ada kos yang up to date dengan market. Tetapi akhirnya bila mereka tamat belajar, mereka lah yang kena hadap sendiri suasana di luar. Dengan syarikat, dengan konglomerat, dengan mana-mana institusi ataupun mana-mana syarikat di luar. Bila saya berhubung dengan beberapa syarikat multinasional, termasuklah daripada luar negara. Mereka selalu sebut bahawa generasi yang bekerja pada waktu ini dengan mereka tidak sama dengan generasi 20 tahun, 30 tahun yang lalu. Generasi yang lalu kalau kena marah sikit dekat tempat kerja tu boleh tahan. Generasi yang ada yang baru ini bukan saya kata kepada graduan ataupun mahasiswa-mahasiswa yang ada di atas ataupun kepada anak-anak sekolah kita. Tapi inilah yang sedang berlaku. Mereka kata yang bekerja generasi baru sekarang ini tidak ada ketahanan. Kena marah sikit, nak ambil masa untuk heal pula. Dia He nak healing. Pasal apa tak mari besok nak healing? Sebab kan kemarin yang kena marah ke bos. Teruk lagi, berhenti kerja. Cari kerja lain. Sebab kena marah. Masuk kerja baru pun sama juga keadaannya. Bagaimana kita nak berdepan dengan keadaan ini? Dia bukan easy fix solution masa di UC Tati Dia boleh selesai. Tidak daripada zaman sekolah lagi dah kena ada ditanam sifat-sifat ketahanan yang tinggi kepada generasi ini. Kalau tidak apa dia akan berlaku kalau tidak generasi yang akan datang yang ada dalam negara kita ini. Negara lain itu terpulang dengan mereka lah kepada negara kita. Kita tidak ada tidak akan ada generasi yang kuat yang mampu berdepan dengan pelbagai cabaran. Cabaran yang ada dalam negara kita ini pelbagai-bagai. Oleh kerana Suasana dunia tanpa sepadan yang ada pada hari ini The global market uh, Dan pelbagai macam-macam ni yang Memerlukan Ketahanan yang luar biasa tambah lagi dengan ada AI Lama-lama orang ada fikir Nak employ orang ke nak, nak guna AI Inilah cabaran Sebab pada saya marilah AI Setinggi mana pun The intelligence of AI di masa hadapan ianya tidak mampu untuk menukar fungsi manusia kerana yang bertugas bertanggungjawab menjadi khilafah atas dunia ini sebagaimana yang sebut dalam al-Quran Al, Al karim adalah manusia bukan Allah Taala tak sebut the brain of human ataupun kecerdikan manusia tetapi adalah manusia tubuh badan yang ada manusia yang ada physical AI tak ada physical tidak dapat tidak manusialah yang akan yang kena kontrol AI jangan sampai AI itu kontrol manusia dan this is the balance of thing yang perlu ada di kalangan kita yang berada di universiti dan berada di luar kalau AI artificial intelligence itu mengawal kita atau sampai peringkat kita bergantung hidup dengan AI tak ada AI kita tak boleh hidup Mungkin bukan sekarang. Mungkin beberapa tahun yang akan datang. Saya rasa it, ianya akan sampai kepada the falls of human civilization. Peradaban manusia itu akan terganggu. This is quite philosophical. Tapi inilah cabaran supaya nak, saya nak bagi tahu AI is AI. Okay, fine. Fair enough. Kita akan pergi setakat mana yang kita boleh. Tapi ja, kena pastikan bahawa yang kontrolnya ialah kita sebagai manusia buatlah macam mana sekalipun we are we are the one who handle ai sama macam saya selalu sebut bila bertemu dengan uh, para mahasiswa mahasiswi yang selalu complain tentang stress level di universiti ni tinggi bila nak hadap exam lagi kau tinggi stress ya yeah. saya kata stress kita tak boleh lari daripada stress Manusia yang tak ada stres. Manusia yang duduk tanjur rambutan. Tak tahulah tanjur rambutan ada tidak lagi lah ni. Tapi duduk tanjur rambutan dia, dia couldn't care about stress. So apa perlu buat kalau stres itu ada? Biar kita yang kawal stres bukan kawal stres itu kawal kita. And same goes to artificial intelligence. Biar kita manusia yang kawal artificial intelligence bukan that artificial intelligence yang mengawal kita ini kepada para mahasiswa mahasiswi yang berada atas dan mereka yang berada di alam persekolahan. Hari ini juga kita lancarkan beasiswa Terengganu Sejahtera sebagai satu langkah kerajaan dalam keadaan keterbatasan kita untuk memastikan tidak ada anak Terengganu yang ada potensinya tetapi terhalang akibat daripada masalah kewangan. Insya-Allah kita Setakat mana yang kita boleh, kita bagi dulu. Dan sekiranya ada rezeki lagi, insyaAllah kita akan tambah dan kita akan juga minta kepada GSC-GSC kita itu, untuk turut membantu. Beri, uh, dari segi keuangan kepada anak-anak yang tidak mampu ini. Dan semua kita tahu bahawa beasiswa ini bukan sekadar bantuan keuangan persis. Tapi ianya adalah merupakan satu pelaburan strategik dalam pembangunan modal insan untuk negeri Terengganu. Dengan memberikan peluang kepada pelajar-pelajar cemerlang dari keluarga yang kurang mampu untuk menimba ilmu, kita akan mempersiapkan generasi pemimpin masa depan yang akan memacu pembangunan ekonomi, sosial dan intelektual negeri kita dan seterusnya untuk negara kita. Pada hari ini juga kita akan menyaksikan 6 memorandum persepahaman atau MOU dan 2 MOA antara Universiti Tati dan rakan-rakan strategik. Saya ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan strategik yang memberi kepercayaan kepada Universiti Tati. InsyaAllah sama-sama kita mendapat the mutual benefits of MOA or MOU dan insyaAllah kita akan explore lagi lah mana-mana ruang yang boleh memberikan kebaikan kepada rakan strategik dan juga kepada Universiti Tati terutama kepada para pelajar-pelajar di Universiti Tati. Hadirin dan hadirat sekalian, akhir kata dengan bismillah, lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan suka merasmikan hari terbuka Universiti Tati pada hari ini. Moga-moga mendapat keberkatan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.